Assalamualaikum guys uh, Assalamualaikum Harap semua sihat buat kepada semua lah yang uh, Mengenali saya, yang meminati uh, Karya saya, filem saya uh, Ataupun siapa saja yang Mengikuti uh, lah perkembangan Kerjaya saya, filem-filem saya maupun Hal uh, peribadi saya Assalamualaikum good people. Welcome back to our Sharp channel. Okay guys. Hari ini kita nak keluarkan satu video uh, berkenaan dengan seorang ni. Aku rasa korang pun dah nampaklah kat thumbnail, kat tajuk pun aku dah sedia maklum. Kita akan banyak bercerita tentang beliau. Uh, sampai ke hari ini update-update semualah semua update tentang beliau sampai ke hari ini and aku harap korang boleh follow sampai ke hujung video mana yang baik kita ambil sebagai contoh mana yang tidak kita ambil sebagai taladan Okay jangan lupa tekan like subscribe juga hit bell notification guys kita layan intro macam biasa let's roll it Okey guys, sebelum kita nak cerita tentang beliau, kita berkenalan dulu lah dengan beliau Dan yep, kita tahu dia punya profil atau credibility sebagai pengarah memang bukan calang-calang lah Samsul Yusof atau nama sebenarnya adalah Muhammad Samsul bin Muhammad Yusof yang tahun ini telah berumur berusia 39 tahun. Dia dilahirkan pada 21 Mei 1984 dan berasal dari Kuala Lumpur Banyak kita tahu guys Dia ni anak kepada Seorang lagi pengarah tersohor Legend dekat Malaysia ni Datuk Dr. Yusof Haslam Yang merupakan pengasas Scope Production Dan Datin Fatimah Ismail Okay Samson ni Dia ada empat orang adik beradik Abang dia Faizal Yusof Adik dia Syafiq Yusof Dan seorang lagi Adik perempuan dia Nur Syamin Yusof So dia ni Anak yang kedua lah Okay Kalau kita dah cerita Pasal akademik Samson Yusof ni Samson mendapat pendidikan awal Di sekolah kebangsaan Selayang Baru Langor. Dan beliau kemudian melanjutkan pengajian dalam bidang penyiaran dan kewartawanan di Institut Media Integratif Malaysia yang dulu dikenali sebagai Akademi TV3. Di situlah sebenarnya bermula beliau, akhirnya beliau sebagai seorang pelakon, penyanyi, pengarah, penulis dan juga penerbit. Dan pada 8 Mac 2014, Samsul telah pun berkahwin dengan isterinya, Putri Sara Liana binti Megat Kamarudin dan dikunakan dua orang cahaya mata. Dan pada 6 Januari 2023, Samsul telah pun berkahwin dengan isteri keduanya, Fagira Fatini binti Kazarudin yang kita tahulah. Samsung Yusof ni bukannya starting-starting terus mengarah Dia bukannya orang kata Datang-datang tahun 2000 berapa tu Dia terus macam ok aku nak mengarah filem sebab aku ada duit Kan banyak mengarah macam tu kan kat Malaysia Tapi tak Samsung Yusof ni dia melalui berbagai evolusi Sebenarnya revolusi Dan dia bermula sebenarnya berlaku sejak Dia berumur 14 tahun lagi Which is pada tahun 1998 Iaitu dalam filem Maria Mariana 2 So lepas dia dah muncul depan kamera pada tahun 1998 tu dia mula meminati dalam bidang lakonan sebab aa, dia ni memang suka sebenarnya aa, ayah dia ni favourite nak bawa dia ni ke mana-mana lokasi penggambaran time tu kan ayah dia aa, pengarah filem kan pengarah filem scope production kan waktu tu hasilkan banyak filem-filem yang agak broke office juga kan so bapak dia nak pergi shooting dia macam so Baik apa pak? Ha, macam itulah. Alright. So pada tahun 2005 guys, Samsul pada waktu itu telah pun berusia 21 tahun, ha, telah pun diberi peluang oleh bapanya untuk mengarah beberapa siri ataupun episod di RTM. Ah ha, waktu ini sebab tak silap aku waktu ni Skop Production dia kuat dengan branding ha, Gerak khas And TV3 pun ada collaborate dengan Skop Production aku kat sini 21 tahun Ayah dia dah bagi dia exposure What is directing about ha, Macam itulah... Okay Episod bawa arahan Samso Dilihat mempunyai kelainan Dan mendapat pujian Daripada semua pihak stesen Pada waktu tu So dari situ Dato' Yusuf Aslam Dah nampak Credibility Samso Yusuf Dalam bidang lakonan Dan dia bagi Kebenaran dan kepercayaan Untuk Abang Samso kita ni Ceburi dalam bidang Perfilman pula 2005 filem Semilu Terbitan Scott Production aa, Menjadi box office Dan juga bagi bagi aku waktu tu ini adalah fenomena. So, 3 tahun selepas kejayaan filem Sembilu terbitan scope production tu tadi, Samsu terfikir, why not saya buat debut saya sebagai seorang pengarah. Waktu ni tahun 2008 terhasil lah filem Evolusi KL Drift yang pertama dan menjadi filem yang pertama arahan Samsul Yusof di bawah terbitan Scope Production. Waktu ni ayahnya which is Datuk Yusof Aslam merupakan penerbit bagi filem ini. Dia kata waktu ni dia bagi uh, Samsul Yusof idea dalam 10%. Uh, selebihnya dia bagi Samsul lah nak buat apa buat lah sebab kau nak berkarya kan papa bagi kau 10% yang lain semua kau buat. Ah waktu ni dia punya kos anak telan hampir 2 juta which is pada tahun tu dia agak mahal tau. Tapi guys masa proses pembikinan filem tersebut sebenarnya bukan mudah untuk Samsu Yusof nak menjalankan ataupun menghabiskan filem yang pertama ni sebab ada beberapa isu yang timbul antaranya ah dia punya penulisan skrip lah yang tak mengikut piawaian filem Malaysia waktu tu. mungkin agak kasar ke, terlalu yalah terlalu hardcore ke kan. And aksi-aksi yang terlalu terlalu berbahaya dan ada beberapa isu dalaman yang lain okey so selepas dia dah ejas uh, adjust ini adjust itu banyaklah rintangan dia perbincangan dengan LPF waktu tu lembaga penapisan filem and akhirnya evolusi KR drift yang pertama ditayangkan di pawagam bermula 3 April 2008 dan telah pun berjaya mendapat kutipan sebanyak 4.5 juta. Ha, so maknanya nak kata dahsyat meletup filem pertama dia tu tidaklah. Tapi dapatlah double daripada dia punya modal tu tadi kan And bukan itu sahaja guys Samsu Yusof telah pun memenangi Anugerah Festival Film Malaysia yang ke-21 Dalam kategori keberkesanan aksi lasak di layar perak Hasil daripada Ha, film KL Drift tu tadi Evolusi KL Drift So dari situ juga ha, Dia dah bersemangat sebenarnya Dia kata Ini genre gue Dia kata Ini genre abang Abang boleh buat ni bang. Dia kata macam tu Abang boleh buat Career-career -care abang Mungkin starting daripada film ni Corak film abang Mungkin lepas ni Adalah aksi kontroversi So lepas kejayaan KL Drift ha, Dia tak slow down guys Sebab tahun 2009 Dia keluar lagi dengan Satu lagi film Yang lebih kurang macam KL Drift juga Tapi kali ni Dia pergi ke agah motor pula which is filem Bosia Jangan Pilih Jalan Hitam pada tahun 2009 dan filem ini dapat perhatian ramai sebab of course lah tajuk dia sendiri. Kan eh, biasa orang buat tajuk yang orang kata boleh bagi input yang baik kepada penonton, tiba-tiba kawan ni keluar. Cerita apa kau nak buat ni? Bosnya ha, Memang kena lah kan Tapi Samsung macam biasa Dia ada pendirian dia Dia buat tak tahu je Sebab dia tahu Apa yang dia nak sampaikan dalam filem ni Dan dia pun punya alasan dia sendiri So guys filem ni yang menelan Belanja hampir 1.5 juta ini ha, Diketengahkan lah Beberapa isu-isu negatif Antaranya Mak Rempit ha, Gadis ha, yang Macam nak aku nak cakap ah, Aku takut kan salah sebut Gadis, gadis yang kurang akhlak Uh, mungkin kan uh, gadis yang kurang akhlak, uh, salah guna dadah, anak luar nikah dan sebagainya lah. So bila dah banyak sangat isu orang kata apa hitam yang diketengahkan dalam filem ni, LPF telah pun bersetuju uh, untuk mengklasifikasikan filem ni sebagai rate 18. So LPF buat uh, 18 tahun ke atas and then uh, waktu ni dia agak pelik juga sebab bagi aku lah Walaupun LPF ni bising dan sebagainya tapi Samsung ni berjaya masuk kepada masukkan filem ni ke lebih 60 pawagam di sekitar Malaysia dan juga Singapura dan filem ini telah pun mendapat kutipan sebanyak 4.2 juta pada waktu tu. Bajet dia 1.5 eh. Macam tu lah lebih kurang And dia dapat 4.2 Which is satu kejayaan lah Dan filem ini dikategorikan sebagai salah satu filem pecah panggung Pada tahun tersebut So guys of course lah Kalau kita dah nampak satu kejayaan Takkan kita nak duduk diam Samsu Yusof keluar lagi Pada tahun 2010 guys Dengan filem Evolusi KL Drift 2 Which is ini filem daripada sambungan KL Drift 1 lah Dan filem ini mencatat kutipan 5.5 juta Waktu ni Samsu Yusof kata Dia cuba tau nak bertukar genre Tapi dia rasa Market memang perlukan Cita-cita macam ni And waktu KL Drift 2 ni keluar Tak silap aku Dia ada vibe-vibe Fast Furious Fast Furious tengah laku Time tu Tokyo Drift lah Mungkin aku rasa daripada situ Samsung Yusof ambil konsep tu Dia rasa benda ni Orang Malaysia suka And terbuktilah KL Drift 1 dan KL Drift 2 Bagi satu kejayaan Untuk titik permulaan Samsung Yusof sebagai seorang pengarah And guys setahun selepas tu Dia bukan setahun lah Aku rasa Samsu Yusof ni main bulan Aku tak tahu macam mana dia shooting Aku rafat filem genre seram pertama Sentuhan Samsu Yusof Yang keluar pada Januari 2011 Ui filem ni juga menjadi fenomena waktu, itu, waktu itu Kerana kekurangan filem genre seram Aa, dan ada versi dak kuah which is satu kelainan yang di, dibubuh aa, oleh Samsu Yusuf dalam filem ni menyebabkan filem ini juga dikategorikan satu fi, salah satu filem yang pecah panggung sehingga mendapat kutipan tertinggi pada waktu itu iaitu berjumlah 8 juta ringgit filem so, horror yang paling tinggi dan filem tertinggi kau faham tak maksud aku aa, so waktu tu dah banyak filem ini 8 juta tak pernah orang dapatlah asalan ceritalah waktu tu dia dapat 8 juta cerita seram. So dia macam ai. Aku terbalik kereta meletup sana sini 5.5 4.2 4.1 Kurafat fat hantu 8 juta. Maknanya orang Malaysia suka cerita ni. Dia orang suka cerita-cerita hantu ni. Ai. Rasanya kita boleh keluar satu lagi filem ni tahun ni, Jun 2011. Pada tahun yang sama keluarlah satu lagi filem yang mencetuskan fenomena KL Gangster yang pertama. Kita tahu guys KL Gangster yang pertama yang dibintangi oleh Dato Aaron Aziz, Dato Adi Putra, Zizan Razak, Sofi Jikan dan juga Samsu Yusof sendiri, filem yang membuka mata pihak ramai yang suka memperlekehkan taraf filem aksi Melayu pada waktu itu. Dan Samsu Yusof berjaya mengubah arah, apa kata apa? arah perspektif arah perspektif lah kan kan pemikiran lah. pemikiran seseorang terhadap filem aksi Melayu. So guys, lepas satu kejayaan dia nak pecahkan rekod dia. Sebab Samsu Yusof ni filem dia yang boleh pecahkan rekod filem dia adalah dia sendiri. Alright. So dia come out dengan KL Gangster 2 pada tahun 2013 dan come out dengan line up yang dahsyat. Dengan penambahan Datuk Roshamno dekat dalam jalan cerita ini pada waktu tu memang semua orang tertunggu-tunggu filem ini bila trailer dia dah keluar orang tak sabar nak tengok memang orang kata apa dia dah create the hype lah macam mana KL Gangster 1 tu punya kejayaan Dua bulan sebelum ditayangkan industri filem negara kita telah pun dikejut dengan dengan penyebaran filem ini secara haram di internet. Itulah yang menyebabkan Samsul Yusof kecewa sehingga dia tidak menghadiri langsung mana-mana tayangan perdana dan tidak terlibat dalam mana-mana promosi untuk filem ini. Dan dia pun ada keluar statement yang dia nak berhenti mengarah dan dia rasa dia seolah-olah telah pun tewas sebelum dia pergi berperang. Sebab dia double up tak silap aku bajet dia Tapi Alhamdulillah guys Dia sentiasa bersyukur dengan KL yang kedua Sebab dia mengajar untuk Samsung Yusof ni lebih berhati hati Dan dia juga bersyukur yang filem tu balik modal Walaupun filem tu dah bocor Rakyat Malaysia still bagi dia sokongan yang padu Untuk dia mengarah lagi guys sebenarnya Dan filem itu balik modal Aku cakap tadi 2012 dia Lelo sekejap dia tak banyak orang kata apa mengarah bukan tak banyak mengarah dia tak ada pun keluar filem 2012 tu sebab apa Sabtu Yusof ni dia join berlakon dalam filem arahan adik dia waktu tu and adalah beberapa filem yang lain antaranya dia ada bawa kemunculan dalam filem Sam Saya Amat Mencintaimu oh cerita tu baik tu and gangster celup bakrifat cinta so 2013 habis macam tu je and sampailah berita dia kahwin 2014 tu akhirnya dia buat keputusan untuk comeback dengan filem genre seram yang berkonsepkan Islamik iaitu filem Munafik. Dan terbukti guys filem Munafik satu ni telah pun memecah rekod panggung Malaysia macam biasa dengan kutipan berjumlah 17 juta ringgit pada waktu tu. Okey, lepas tu dia start lah uh, Munafik 2 2018 yang ini pun high grossing 48 juta filem lokal yang boleh capai 40 juta 48 juta almost 50 is orang kata amazing lah people said so guys selepas kejayaan cerita munafik 2018 kita tahulah 2022 ni uh, Samsu Yusuf keluar dengan filem Mat Kilau yang telah pun mendapat kutipan sebanyak 100 juta ringgit. Ah uh, maknanya dicampurkan semualah. Cerita Mat Kilau ni aku rasa kau orang tahu kot yang dia ni sambung shooting daripada satu uh, satu production yang ada masalah funding tak silap aku. Uh, adalah isu-isu dia Samsul Yusof ni berbincang uh, dengan ah uh, Studio Studio Kembara tak silap aku and dia kata dia nak buat benda ni kalau nak Samsul punya touch kita kena start From the sketch So selain daripada mengarah Kita tahu Samsul Yusof ni Juga rappers Dia ada juga Menulis lagu Dan dia ada Eh bukan album Dia ada beberapa single dia And dia Kita tahulah Apa yang dia nak sampaikan Dekat dalam lagunya Which is dakwah lah kebanyakannya lah. lah sampai AJL tau Samsu Yusof ni bawa kalah dengan menang featuring dengan Mawi OST filem Munafik bukan propaganda untuk filem Resolasi selamat tinggal masa senorita untuk Abang Long Fadil satu kali lima menangislah jangan langsi gerak macam-macam ha, lah So guys, macam-macam isu lah untuk Mat Kilau ni di sebelah kejayaan ni semua orang ada bercerita lah tentang short camera shaking dia. Aa, lepas tu pasal isu-isu kat Netflix kan kat Twitter memang kecoh lah pasal cerita aa, ni Mat Kilau ni tapi apa nak cakap kejayaan adalah kejayaan. Mulut awak sebagai pengkritik mungkin dia akan gunakan input itu di vid di video lah di filem dia akan datang. And filem Mat Kilau arahannya juga memenangi anugerah filem box office dan anugerah khas juri pada FFM kali ini. Dan lepas kejayaan filem Mak Kilau guys, lebih kurang bulan 8 tahun bulan 8 kot tahun lepas uh, Samsu Yusof telah pun dijemput untuk menghadap yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Sri Setia Datuk Haji Muhammad Ali bin Muhammad Rostam bagi Pembicangan tak tahu apa benda tapi mungkin aku rasa semua tu nak kongrat Uh, Samsul lah Dia nak jumpa lah Siapa yang buat cerita Mat Kilau ni kan So guys Selepas semua yang aku dah cakap ni uh, Macam aku cakap tadi lah Dia tengah direct Film original gangster Yang semua orang tengah tunggu Aku Sangat mengidolakan Seorang Samsul Yusof Ini personal lah POV gua. Lately ni Dia terima Macam-macam tomahan Kecaman Kenapa aku buat posting ni Aku nak Korang Tengok Yang dia ni juga manusia, semua orang tengah tengah orang kata apa kecam dia dengan apa yang berlaku sekarang. So itu aku tak nak sentuh banyak. But for me dia masih ada lagi kejayaan yang perlu kita banggakan and apa yang terjadi pada dia sekarang kita bagikan kepada dia, biar dia uruskan. So kita sebagai rakyat Malaysia ataupun sebagai insan seorang Islam, for me kita kena sentiasa improve diri kita hari demi hari daripada kita sibuk menilai kesalahan orang di sana sini lebih baik kita cermin tengok adakah diri kita baik untuk melalui hari-hari akan datang macam itulah gua pun tak baik mat sebab tu gua cakap